ibu bapa dan guru perlu mainkan peranan penting dalam menenteramkan emosi anak-anak supaya mereka tidak tertekan untuk menduduki peperiksaan. Kita dengar apa kata beliau. Jika mereka tidak lulus pun, mereka naik ke tingkatan satu. Ya. Tapi kadang-kadang ialah di kalangan masyarakat kita, dia nak melihat pencapaian anak dia kalau boleh semua straight A. Dan jadi ada satu persaingan. Jadi sebab itu tekanan berlaku sebegini. Tapi apapun, bila kita adakan peperiksaan pada 30 hari bulan, kita agak lepas tu tak berbangkit lagi lah. Yang penting ialah peranan ibu bapa, ya, yang saya sebutkan untuk mententeramkan anak.